Kong dekat merang turang ini. Good morning guys, welcome back to my channel. Yang mulai begini kan. Hai, ngaji video jo upload tu bungam diri buku. Juta hanupakan dah upload tu ikan dah ni sangat tapai tare. Ni tapi kalau tu macam buku kerba. Aiti 4% yurakan dah buku. Aduh na, aku tak tahu. Aduh, hasil saya ni, apa ya? My whole abdomen, ultrasound tu kita buka, bermina ada, jam short. Aduh, agak ni kangen ya buka. Doktor bukan lama tu lah. Ah, doktor lama tu lah. Kena lah. Itu ada tu. Yuk sila. Kau mau kira na? Kau mau ikat kayu pak tu, mau ikat semua. Ipa lagi temun. Iya lah. Kini tu nung masalah, masalah tu masalah tu kecil masalah tu. Proses gelang kerja awi, kan dia cawu ni lewa. Proses gelang itu tu lain dia cawu re, itu lain dia le. Oh tu, ini saintis ni kan dia dengan kau ni kan dia, lepas tu tu lain dia yang kuk, yang muka macam ni yang lewa, tak nampak. Kalau kau tengah ni, aduh jadi, ini tu sengit lah. Kalau dia lain mungkin. Poin tenor tu dia lagi terapan ni na, function yang kau orang ni apa? Jadi, kui, you know, high bokong lagi terapi dah. So, jadi hari tu macam apa ni apa? Jadi normal ni 60 abad terlebih tu kui cawu apa? Ada ni yang turun ni nak? Ya, ada puning sembilan. Puning sembilan. Jadi saya tu yang lagi apa tu? Mana? Kata bapun, bolong kau hari. Aduh, kata ni dah. Enam quality kerja emergency ujian mana apa? Yum dah, yore kui pemahai tare, mai lah me. Hey, Thupi, good morning. Masuk tu good morning, hai tere. Oh, kui di kira. Kini tu nung kira leh re. Masa-masa ni tu. Aduh, di flas satu tu masa kini hai apa. Pindah saya tu nung di oi tere, bahamra. Aduh, mai posti kira kira cokwe. हाँ अरे मैं लागले में वीडियो में तो अपलोड होगी के अरे ना चाथा के चनोपा का आएगा अरे ये आई किन्हों तो ले रुके नंग सचिंग है तो हेयर टाइ के तो भी ना मो टाइ इतना तुम कौन सा अब आइए यार इतनी को से अपलोड तो ले रहे हैं मसाइ देगी वो को से मैंने मुझे आईटी थ्री लोए रहा मैंने बा शिव त Ini sih ya, dengan nama kau je. Adana, mayam ting aje. Imbirong orang di blok tu tu mesti nungai ni kalau kau cuci gigi, maki, mana tau buat kenapa mayam tu? Ada aje. Senu pakar ni apa kau? Senu pakar tu aje. Hamu tu sih ya tiba. Kita sana ni mana ni kau ni kang de. Adana, kau ni kau nak cepat kau nanti pu biran ni apa kau? Ada kan orang dalam tu, lobi mama. Ada nak hujung pun, 8 minit yang kau ikut senggara, imahan. Mak, ada biru lagi ke? Kau ni, aje lawan hambra. Hamer. Kau yang mana? Yang dia hari la. Lawi ya. Kau ni kau ni ni Luhongba kena tahu ke? Agaklah foto foto lo tu ye. Ada nak si Luhongba ni na. Pak tinggi muka, atau muka kau cina muka, ni la ni masalah ni kau. Mina je kenal mina, oh ni tu urap besar lah, kau ni hasil je. Ha, ha, ha. Cao cao. Kau terang tu muka, tak senja. Kau boleh. Jangan lupa ni, ini sesi nak hobi pak. Ya, ada leh.
Adun hasi pungani tasangre. Ai dress sepolore ko. Adun ai thoni amda. Kwa kathenum da ana sabne. Ma nu ka mayuni na. Do horen magi. Do bo yo gre ha kan do ina. Ah keno rom do ina mok chalage. Koi ni ani me jina wa de ko pa khoi. Yes. Pung, ani makai, ani makai tak. Ya, ujian kita orang ke, ani makai tak selesai. Orang itu boleh, mungkin life orang muda itu kerap tu, kalau ni buka, nanti dia foto session tu orang tu. Kita tinggal ke? Anira. Kena kena lagi no. Nong, kita pudra. Pudra ya. Nanti nang kita nong pudra, kau jadi. Oh, apa ti pudra ni ba? Okay. Putu na biru ke? Putu na muda. Yang pak ye si dia. Aku ya biru ke? Cening ni si dia nami ye. Ha? Ayo je, sini, siapa di foto ni ba? Foto si di, taraki. Hasil berapa di sini nasi dua? Ya, berapa? Kang dekat merang turang ini. Hahaha. Ayo, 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 Yo, Sibu tu kamu melihat ni, apa? Kadang bisir bani sentar orang. Masih ki, kecil eh. Kadang masih ki kecil eh. Jadi pun mari tak, tak dulu apa? Eh, sumpah, kau ni ni gitu, kau lawak apa anda? Boleh tak? Adik boleh jauh tengah dia apa? Eh, kau lawak na? Nana minyak lagi, apa tu? Ini ye ye apa itu? Ini kau, kau tu pau pau apa? Boleh buat dia orang apa kita? Adun cepat tu minyak aku ni, adun cepat minyak banyak. Kui ni sini tu, kau ni mula lagi jalan kemana tu jalan? Lagi jadi kau ini. Maya lah, maya lah jadi. Adun kan kemana tu jalan? Maya ngah lewuk ye. Adun kan yang muda ada kemana tu jalan? Bangun lah. Bangdi, ayuh ni, ikan apa mula buat celu kene ba? Biru nama lagi lah. Ikan apa lupa, kau jadi di biru nama tu makan lah ni. Kui kau jadi asam tak? Ada. Ada. Yang muda kau mula lagi lah. Adik, asyik tu kau mula ni ye. Wah ini dia. Adik pas sih di biasa mangan ni ba. Ya apa, bisa? Hari ini macam apa? Ada ni apa ni? Pasoi jamu, sabda rugi ke? Langsing yok sila, yang tuh nu boleh le. Kena tu jadi masih budi luhong gua yang mungkin ni bukan masih ni macam. Aduh, lepas tu jadi timing jadi boleh macam tu. Lain ni mu, hari macam ni kena tu lemu. Tengah lagi buat timing ni apa, mari kami ni kunci sila apa. Aduh, nu sini apa? Nanti ada traffic jam, tak mahu gua ini. Si di sini lagi terukum ni. Macam mana? Nanti Tongling dapat kerja tunggu dia. Ha? Tongling dapat kerja. Hari ini ada. Hmm. Ada ni bani jauh le.
এই গাড়ি আধা মতো না খামলে আমি খামরে ওকে গাড়ি চিলাম করে হা তো চিলাম রে ওকে লাকে লাকে কথা বলো লোক সমা মতো চলে উড়া আদনাম তো চাঙ্গু গিয়া বাই মজা খাংদ্রে থাকে চাকসিনে বাদ্রে ওকে গুড খুঁ আদনা ড্রেস হোক চালানে কোন ফিরে মাম থাকে ফিরে মে সব তানারে না কানা লোলাই না বিজি না কম কে সার্ভিস না আদনা ইউরে মুদাঙ্গি থরম জং পাংথো আগে গাড়ি ফটো মানি না চারাবা ফাগলুম চানারে মেয়াম খাগলুম চানারে মেয়াম খাগলুম নুগলে এদুনি মেয়াম আদুদি মেয়াম ফিসা ফিরো আদুন মেয়াম এঙ্গাসি গোজ মতাই দোসেন জারাগে কি বসু পাম থোগদি লাইক তো বিরমো শেয়ার তো বিরমো অনগো ভিউস ইজে নো সাবস্ক্রাইব তো বিরমো কো নুগি সানা ফসলে বিয়ো সো প্লিজ বি সেফ এন্ড হেলদি বাই বাই গুড নাইট চো